Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah macam-macam dan pelbagai kisah kontroversi, juga kisah bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Minggu ini kita nak mengimbau semula kenangan di sebuah era yang begitu menjadi pujaan, menjadi kegemaran dan kegeraman peminat-peminat Gusti di seluruh dunia. Kisah tentang permulaan dan perjalanan Attitude Era, sebuah era paling hebat dikatakan pernah berlaku di WWE. Jom, tanpa melengahkan masa lagi, terus kita bersama membedah dan mengimbau semula kisah Attitude Era. Attitude Era merupakan satu terma yang digunakan oleh WWE untuk menggambarkan format rancangan syarikat itu bermula dari 9 November 1997 hingga 6 Mei 2002. Ia dilancarkan seiring dengan kemuncak Perang Malam Isnin atau Monday Night War, di mana acara mingguan Monday Night Raw oleh WWE bersiaran secara serentak dengan acara Monday Nitro kelolaan WCW setiap minggu dari 4 September 1995 hingga 26 Mac 2001. Attitude Era secara rasminya bermula pada 9 November 1997 di acara Survivor Series tahun tersebut, apabila buat pertama kalinya satu klip video telah ditayangkan dengan pendedahan logo baru WWE yang sebelum itu dalam bentuk blok kepada tulisan cakar atau scratch dengan tulisan WWF Attitude. Ia disiarkan sebelum perlawanan kemuncak acara itu di antara Shawn Michaels dan Bret Hart yang membawa kepada insiden Montreal Screwjob yang masyhur itu. Nak tahu cerita tentang Montreal Screwjob? Boleh tengok melalui pautan yang saya sediakan di atas ini. Alright. Sebelum kita bercerita lebih lanjut tentang zaman Attitude Era ini, kita imbas sedikit perjalanan syarikat WWE ini. Sejak ia dibeli oleh Vince McMahon Jr. daripada bapaknya Vince McMahon Sr. pada lewat tahun 70-an, Vince telah mengubah konsep sukan Gusti profesional itu kepada sebuah program yang lebih berorientasikan hiburan dan menggelarkan ia sebagai sports entertainment atau sukan hiburan. Justru beliau sanggup mencagarkan rumahnya untuk melancarkan acara WrestleMania yang pertama pada tahun 1984 supaya WWE dapat menjadi sebuah syarikat sukan hiburan yang arus perdana dan lebih dikenali lebih ramai khalayak di luar sana. Kerana itulah ramai selebriti telah dijemput dan dilibatkan dalam banyak program bersama WWE, terutama di acara WrestleMania, dan bintang ciptaannya Hulk Hogan sendiri berjaya menjadi bintang pop culture paling dikenali seantero alam maya. Betapa kuatnya jenama WWE yang dibentuk oleh Vince McMahon ketika itu. Namun lumrah alam, pasang surut itu sentiasa berlaku. Pada tahun 1992, Vince McMahon telah terpalit dengan kontroversi dengan didakwa membekalkan steroid secara haram kepada ahli-ahli gustinya di WWE sehingga beliau terpaksa naik turun mahkamah sehingga ke tahun 1994. Ramai ahli gustinya yang telah memberikan pengakuan yang mencarikkan reputasinya sehingga menyebabkan beliau seakan menyimpan sedikit dendam kepada para pekerjanya waktu itu. Mujur beliau dilepaskan daripada dakwaan salah laku itu, namun ia menatijahkan kepada pelancaran New Generation Era di mana kini WWE tak lagi bergantung harap kepada para bintang lewat 80-an ini, sebaliknya memberikan tumpuan kepada bintang-bintang muda yang lebih segar seperti Bret Hart, Shawn Michaels, Razor Ramon, Diesel dan ramai lagi. Cerita tentang kebangkitan New Generation ini juga telah saya kongsikan sebelum ini dan anda boleh mengikutinya melalui pautan yang saya sediakan di atas ini dan juga di ruangan description dekat bawah. Walaupun kini WWE meletakkan bintang-bintang muda mereka sebagai tonggak utama, namun konsep mereka masih lagi lebih kurang macam di era sebelumnya dengan menampilkan bintang-bintang baik lawan jahat, juga kepelbagaian karakter berwarna-warni sehingga program WWE ketika itu dilihat agak cartoonish dan terlalu riang ria. Berbeza dengan apa yang ditampilkan di WCW dengan konsep jalan cerita yang lebih matang dan berpaksikan realiti. Tambah pula dengan kemasukan dua bintang besar WWE iaitu Kevin Nash dan Scott Hall ke WCW pada pertengahan tahun 1996, lantas membentuk Pakatan NWO bersama Hulk Hogan, lagilah membuatkan para peminat gusti beralih arah dengan lebih tertarik kepada siaran Monday Nitro WCW berbanding
Monday Night Raw terbitan WWE. Setelah ketinggalan dari segi rating tontonan berturut-turut sejak tahun 1996, WWE terpaksa berhempas pulas untuk kekal relevan dan memastikan mereka terus diikuti oleh para peminat gusti. Laporan kewangan juga menunjukkan yang syarikat milik Vince McMahon itu telah mengalami kerugian berjuta-juta dolar kerana program TV mereka yang agak sendu dan jualan tiket serta merchandise yang menyaksikan penurunan angka. Ramai pula bintang mereka yang angkat kaki dan berhijrah ke WCW kerana dijanjikan bayaran yang lebih lumayan. Kemuncaknya, Bret the Hitman Hart yang merupakan bintang yang selama ini digilap oleh Vince McMahon sejak sedekad yang lalu juga bertindak meninggalkan WWE kerana menerima nilai kontrak yang jauh lebih tinggi di WCW. Oleh sebab faktor-faktor inilah orang kata dalam suasana darurat dan menekan ini, Vince McMahon mengambil langkah berani dan radikal dengan memperkenalkan Attitude Era bagi mengubah lanskap dan hala tuju syarikat itu selepas ini. Dalam satu video promo yang disiarkan pada 15 Disember 1997 di acara Raw, Vince yang selama ini menggalas tugas sebagai pengulas aksi demi aksi di sisi gelanggang mendedahkan peranan sebenarnya sebagai pemilik WWE dan mengatakan cukup-cukuplah para peminat gusti selama ini direndah-rendahkan akal mereka. Konsep tipikal geng baik lawan geng jahat juga nampak macam dah tak berapa relevan serta dah pun berlalu zaman itu. WWE akan menampilkan konsep yang lebih segar dan ingin tampil berbeza dengan apa yang dipersembahkan oleh pesaing mereka WCW ketika itu. Justru fajar Attitude Era bangkit secara rasminya dengan konsep yang lebih menyasarkan penonton dalam demografik usia 15 ke 35 tahun, lebih matang dan panas orang kata. Malah perlawanan-perlawanan di era ini juga lebih ganas, tidak tipikal, orang baik boleh lawan baik, jahat boleh lawan jahat, termasuk juga pelbagai elemen panas bersifat seksual yang boleh membeliakkan mata peminat-peminat khususnya lelaki bermata keranjang. Walaupun Attitude Era ini bermula secara atas kertasnya pada penghujung tahun 1997, namun hint perubahan ini boleh dirasai sejak penghujung tahun 1995 lagi. Menurut Vince Russo, individu bertanggungjawab sebagai ketua jabatan kreatif WWE waktu itu, pengenalan watak ala-ala maknyah Goldust pada lewat tahun 1995 adalah permulaan kepada segala-galanya. Tak cukup dengan itu, pada tahun 1996 pula disiarkan babak kontroversi Brian Pillman yang memegang senjata api di siaran TV WWE juga antara tanda-tanda bermulanya era attitude di WWE, sesuatu yang tak terjangka kan. Tambah lagi dengan pengenalan bintang wanita panas yang menghiasi program WWE saban minggu iaitu Sunny, Marlena dan Sable yang sering membuatkan para penonton tak sedang duduk dengan outfit dan gaya mereka yang menjolok mata. Malah penggunaan nama daripada Monday Night Raw kepada Raw is War pada 10 Mac 1997 juga semakin menyerlahkan kedewasaan program mingguan utama WWE itu sebagai tanda mengisytiharkan perang kepada pihak WCW di sebelah sana. Itu dia sedikit latar belakang bagaimana bermulanya Attitude Era di WWE. Sekarang kita nak lihat pula beberapa tonggak utama kepada berjayanya era Attitude ini sehingga memungkinkan WWE berjaya memintas semula kedudukan mereka, seterusnya menewaskan WCW setelah lebih 83 minggu tertinggal di belakang dan berjaya mengemudi semula industri gusti profesional. Watak pertama yang pastinya sinonim dengan Attitude Era ini pastinya bos besar dan pemilik WWE itu sendiri, iaitu Vince McMahon. Macam yang saya katakan tadi, walaupun beliau merupakan pemilik dan pengerusi lembaga pengarah di WWE, namun tak ramai yang tahu kedudukannya waktu ini kerana beliau lebih dikenali sebagai pengulas aksi di WWE sebelum tempatnya sedikit demi sedikit digantikan oleh Jim Ross. Vince McMahon mula tampil sebagai pihak berautoriti di acara Survivor Series 1997 di mana ketika itu beliau telah tampil ketika perlawanan kemuncak bagi perebutan kejuaraan WWE di antara Bret Hart dan Shawn Michaels. Bagi memastikan kejuaraan WWE kekal berada di WWE dan tak dibawa pergi oleh Bret ke WCW, maka Vince telah berpakat dengan pengadil Earl Hebner dan mengarahkan loceng dibunyikan ketika Bret terperangkap dalam gerakan submissionnya sendiri iaitu sharpshooter daripada Shawn Michaels. Insiden Montreal Screwjob itu telah menjadi titik tolak perubahan karakter Vince McMahon di kaca TV di mana seminggu kemudian di acara Raw dengan mata lebam di debit Bret di belakang tabir pasal acara Survivor Series sebelum itu, Vince bertegas yang semua yang berlaku di Survivor Series itu adalah kesalahan Bret yang tamak
dan tidak mahu bertolak ansur kepada syarikat yang telah menaikkan namanya selama ini. Frasa Brad Screwed Brad menjadi permulaan kepada bencinya peminat kepada bos WWE, dan tak lama selepas itu, Vince sering muncul saban episod di kaca TV sebagai Mr. McMahon, seorang bos yang zalim, keji, tak berhati perut dan sering bersengketa dengan mana-mana penggusti yang tak sehaluan dengannya. Maka dari situ dapatlah kita saksikan bagaimana Stone Cold Steve Austin antara yang paling lantang dan berani menentang segala kebobrokan yang dicetuskan Mr. McMahon, dan storyline pekerja lawan bos ketika pada zaman Attitude Era ini antara yang paling berjaya kerana boleh relate dengan ramai orang yang selama ini juga geram terhadap bos-bos mereka. Menariknya, Mr. McMahon memang rare kerana menjadi satu-satunya majikan di dunia yang rela dibelasah pekerjanya sendiri. Berbicara tentang Mr. McMahon, maka pastinya bintang yang naik namanya hasil pertelingkahan dengan bos belagak itu adalah Stone Cold Steve Austin. Austin merupakan seorang penggusti kelas pertengahan yang tak berapa dipandang ketika bergusti di WCW pada awal-awal kariernya. Namun hikmah beliau dipecat Eric Bischoff melalui telefon dapat dilihat apabila beliau menyertai WWE di awal tahun 1995 sebagai ringmaster dan kemudian digelar sebagai Stone Cold Steve Austin. Sikap suka melawan pihak atasan dan tak berpegang kepada undang-undang menyebabkan Stone Cold mula mendapat perhatian dan menjadi pujaan peminat. Membawa karakter sebagai seorang anti-hero, Austin mula menjadi buah mulut peminat gusti apabila memenangi kejohanan King of the Ring 1996 dengan ungkapan masyhur yang beliau sebutkan waktu itu, "Talk about yourself, talk about John 3:16, Austin 3:16 says I just whip your ass." Austin semakin mendapat perhatian apabila bersengketa dengan Bret The Hitman Hart pada penghujung tahun 1996 itu, dan pertembungan semula mereka di acara WrestleMania 13 menjadi double turn apabila Austin yang pada mulanya geng jahat bertukar mendapat simpati peminat setelah dibelasah dan di-sharpshooter sehingga pingsan oleh Bret Hart yang mengundang cemuhan peminat serta bertukar menjadi jahat dalam perlawanan itu. Tindakan Austin yang enggan berehat setelah mengalami kecederaan leher akibat dipile driver secara botch oleh Owen Hart di acara SummerSlam 1997 menyebabkan beberapa kali Vince McMahon mengarahkannya untuk relax dan bertenang. Namun ia bukan option kepada Austin, dan menyaksikan Austin menghadiahkan stunner kepada Vince di sebuah episod Raw pada 1998 adalah permulaan kepada konfrontasi epik majikan dan pekerja sehingga mereka sering berbalas serangan di sepanjang kempen Attitude Era. Bintang kedua yang menjadi ayam tambatan Attitude Era pula adalah Dwayne The Rock Johnson. Penggusti generasi kedua ini membuat kemunculan sulung di acara Survivor Series 1996 dan menjadi prospek bintang masa depan di WWE. Namun beliau yang sering tersenyum dan mesra dengan peminat mula menjadi cemuhan dan dibu penonton walaupun beliau sentiasa berperilaku mulia di dalam gelanggang. Walaupun diangkat sebagai juara antara benua, penerimaan yang diterima daripada para penonton di arena hanyalah sorakan "Rocky sucks" dan "Die Rocky die." Kerana formula menjadi bintang suka ramai ini tak berapa menjadi, maka WWE membenarkan Rocky menjadi dirinya sendiri dan beliau mengambil langkah bijak dengan masuk geng jahat melalui geng Nation of Domination. Dengan menjadi seorang bintang yang boyo dan belagak, The Rock mula menggapai status bintang utama dan menjadi pengganti kepada Stone Cold Steve Austin sebagai wira nombor 1 WWE setelah Austin mengalami kecederaan pada lewat tahun 1999 dan permulaan milenium atau alaf baharu pada tahun 2000 menyaksikan The Rock sebagai bintang WWE paling popular sampai semua orang nak jadi The Rock. Bercakap gaya The Rock, simpan sideburn macam The Rock dan mengangkat kening seperti The Rock. Sampaikan majalah hiburan tempatan seperti majalah Mangga pun banyak bercerita dan memberikan poster The Rock dalam majalah mereka. Populariti yang begitu menggila inilah menjadi platform The Rock untuk mendapat tempat di Hollywood dengan menjadi pelakon undangan filem The Mummy Return, dan The Rock tidak menoleh ke belakang lagi sejak itu. Dah ada hero, mesti ada villain atau geng jahat. Triple H menjadi individu penting bagi menggalas tugasan ini bagi nak menampakkan kehebatan bintang-bintang suka ramai seperti Stone Cold dan The Rock. Setelah Shawn Michaels terpaksa direhatkan kerana mengalami kecederaan belakang di acara Royal Rumble 1998, Triple H menjadi nak order baharu kepada pakatan D Generation X bersama sekutu-sekutunya seperti Road Dogg, Billy Gunn, X-Pac dan Chyna.
Daripada berkeluar panjang, Triple H menukar attire-nya kepada tight pendek dan mentransformasikan fizikalnya dengan lebih berotot kekar dengan lengan berurat-urat, menggelarkan dirinya sebagai The Game. Beliau mula terlibat dalam beberapa perlawanan bagi merebut kejuaraan WWE bermula di acara SummerSlam 1999 dan semakin bermaharajalela apabila berjaya memikat anak dara Vince McMahon iaitu Stephanie McMahon sehingga mereka disatukan sebagai suami isteri secara kayfabe pada penghujung tahun 1999 itu. Menjadikan Stephanie juga sebagai watak paling menjengkelkan bermula pada tahun 2000 itu. Triple H sering diangkat sebagai juara dengan beberapa kali terlibat dalam beberapa konfrontasi epik dengan bintang-bintang lain seperti Mick Foley, Undertaker, The Rock dan Stone Cold Steve Austin. Zaman Attitude Era ini juga menyaksikan perubahan kepada beberapa karakter yang sebelum ini kekal dalam watak tipikal. Antaranya kepada The Undertaker yang dilihat lebih agresif serta ramah bercakap dalam gelanggang. Berbeza dengan karakter ala-ala mayat hidup yang dibawanya sejak tahun 1990. Undertaker sebagai abang long besar di WWE mengevolusikan personanya dengan mengepalai gagasan Ministry of Darkness dengan merekrut beberapa bintang lain sebagai orang suruhannya. Malah kemunculan adiknya Kane juga menambah rencah kehebatan penyampaian penceritaan karakter Undertaker ini sehingga Kane yang sebelum itu hanya dikenali sebagai watak picisan seperti Dr. Isaac Yankem DDS dan Fake Diesel terus mendapat perhatian peminat melalui watak Kane ini serta turut menjadi satu figura yang digeruni apabila bergabung bersama abangnya Undertaker dalam gandengan yang diberi nama Brothers of Destruction. Berbalik kepada Undertaker tadi, tahun 2000 juga ketika era Attitude sedang dikemuncak, beliau sekali lagi bertukar karakter apabila menjadi penunggang motosikal berkuasa tinggi sebagai The American Badass. Dan kali ini betul-betul menjadi manusia biasa dan tak ada lagi dah kuasa-kuasa mistik seperti sebelumnya. Dan walaupun karakter ini antara yang menjadi pujaan peminat dalam sejarah karier Undertaker, nak beritahu sebenarnya watak American Badass ini sebenarnya tak berapa disukai oleh Vince McMahon dan kerana itulah menyebabkan karakter ini ditukar semula kepada mayat hidup pada tahun 2003 selepas itu. Selain beberapa tonggak utama WWE yang menjadi penghias program TV WWE setiap minggu, terdapat juga beberapa bintang daripada WCW yang turut menjadikan Attitude Era semakin syok untuk ditonton. Setelah WCW mencuri beberapa bintang yang boleh dianggap sebagai veteran seperti Hulk Hogan, Macho Man, Kevin Nash, Scott Hall, Bret Hart dan lain-lain, WWE pula membuka pintunya kepada bintang-bintang muda WCW yang dah tawar hati untuk terus bekerja dengan Eric Bischoff. Jelak dengan spotlight tanpa henti setiap minggu kepada storyline NWO sehingga mereka hanya menjadi nasi tambah. Maka kebanyakan bintang muda itu meminta kontrak mereka ditamatkan lebih awal dan dilepaskan untuk berhijrah ke WWE. Chris Jericho menjadi bintang muda antara yang terawal yang mendapat highlight kau-kau di WWE sebelum kemunculannya. Beberapa bulan sebelum kemunculannya, muncul Countdown to Millennium yang membuatkan ramai tertanya-tanya, siapakah individu misteri ini? Akhirnya pada tanggal 9 Ogos 2000, Jericho membuat kemunculan kali pertama dengan mengganggu promo The Rock dan ia sekaligus mencipta momen lawak yang masih dikenang-kenang sehingga ke hari ini. It doesn't matter what your name is. Penghijrahan Jericho ke WWE nyata berbaloi apabila beliau diangkat sebagai juara antara benua beberapa bulan kemudian dan menjadi individu pertama bergelar Undisputed Champion dengan menumbangkan Stone Cold dan The Rock di acara Vengeance 2001. Selain Jericho, sebelum itu kita juga ada bintang gusti antara paling besar dalam sejarah WWE apabila The Giant dari WCW membuat kemunculan sulung dari bawah gelanggang ketika perlawanan sangkar besi di antara Stone Cold dan Mr. McMahon di acara St. Valentine Massacre. Menariknya, kontrak beliau di WCW tamat pada 8 Februari 1999 dan oleh sebab Eric Bischoff enggan meluluskan permohonan naik gaji untuk kekal di WCW, maka keesokan harinya, The Giant yang kini dikenali dengan nama sebenarnya Paul White menjadi bintang besar di WWE dan tak lama selepas itu popular dengan nama The Big Show. Pada Januari tahun 2000, di acara Sold Out, Chris Benoit berjaya menumbangkan Sid Vicious untuk bergelar juara heavyweight dunia WCW yang baharu. Namun ia bukanlah tuah buat The Rabbit Wolverine apabila kejuaraan itu ditarik balik oleh pihak pengurusan WCW tak lama selepas itu atas beberapa pertikaian yang tercetus. Sama kes dengan Chris Jericho,
Benoit bersama rakan-rakan baiknya di WCW angkat kaki dan berhijrah ke WWE bersama Eddie Guerrero, Dean Malenko dan Paris Saturn. Muncul buat pertama kali di acara Raw dari tempat duduk penonton pada 31 Januari 2000. Mereka terus mencipta impak walaupun bertubuh agak kecil berbanding bintang-bintang tipikal WWE yang lain. The Radicals terus cemerlang apabila Benoit dinobatkan sebagai juara antara benua, Eddie Guerrero sebagai juara Eropah dengan Mamacita China di sisinya, Dean Malenko sebagai juara light heavyweight, manakala Paris Saturn sahaja yang tak berapa bertuah kerana tak mendapat highlight seperti rakan-rakan Radicalsnya yang lain. Sampai terpaksa menjalinkan hubungan asmara dengan Moppy, seorang ke sebuah mop lantai yang menjadi kesayangannya. Attitude Era juga menyaksikan bermulanya kegemilangan division beregu atau tag team di WWE. Banyak pasukan beregu hebat muncul ketika ini seperti The Hardy Boys, Dudley Boys, Edge and Christian, APA dan ramai lagi. Malah kemeriahan division tag team ini semakin hangat apabila beberapa perlawanan yang diatur ini banyak melibatkan stipulasi yang sebelum itu jarang dan tak pernah diadakan di WWE. Antaranya seperti perlawanan meja, perlawanan kerusi dan pastinya perlawanan yang menggabungkan meja, tangga dan kerusi iaitu TLC yang terus menjadi buah mulut peminat sehingga ke hari ini. Tak cukup dengan itu, satu lagi kejuaraan baharu turut diperkenalkan menggunakan bengkung kejuaraan Wing Eagle yang dipecahkan. Kejuaraan ini dinamakan sebagai kejuaraan tempur lasak atau Hardcore Championship, di mana ia boleh dipertandingkan di mana sahaja tanpa undang-undang dan sang juara boleh dikejar untuk proses rampasan kejuaraan dapat dilaksanakan. Namun kejuaraan lasak ini pernah juga dipertandingkan secara serius di acara SummerSlam 2001 apabila Rob Van Dam menewaskan Jeff Hardy dalam perlawanan bertangga yang sangat klasik. Kejuaraan ini dipencenkan pada 26 Ogos 2002 apabila ia telah disatukan dengan kejuaraan antara benua selepas Rob Van Dam menewaskan Tommy Dreamer, selajur mengunifikan kedua kejuaraan ini. Walaupun Attitude Era begitu berjaya sehingga berjaya membuatkan WCW gulung tikar dan dibeli oleh WWE pada Mac 2001, namun WWE turut menerima kritikan dan bidasan daripada banyak pihak susulan kandungan yang mereka paparkan kelihatan begitu berani dan dianggap mampu memberikan pengaruh negatif kepada para penonton, terutama remaja dan kanak-kanak. Pada penghujung tahun 1999, pengasas Majlis Televisyen Ibu Bapa atau Parents Television Council PTC, L. Brand Bozell III, memulakan kempen memberikan tekanan kepada WWE dengan meminta banyak pihak supaya berhenti beriklan dalam program-program WWE. Brand Bozell mendakwa yang kandungan-kandungan WWE mempunyai ciri-ciri seks murahan, kekasaran dan keganasan yang paling sadis. Oleh kerana tekanan yang diterima tersebut, WWE terpaksa mengubah kandungan mereka, khususnya di SmackDown, dengan Vince McMahon berkata akan less aggression, less colourful language, less sexuality dan watak-watak kontroversi turut akan dikurangkan. Pada tahun berikutnya, WWE memfailkan tuntutan mahkamah terhadap PTC mendakwa mereka telah menggunakan ancaman dan pembohongan untuk menakut-nakutkan para pengiklan. PTC menuduh WWE bertanggungjawab ke atas beberapa kematian kanak-kanak kecil, termasuk kematian Tiffany Unique yang berusia 6 tahun oleh Lionel Tate, yang mana Dwayne Johnson menerima subpoena untuk memberi keterangan pada tahun 1998. Sejurus sebelum memfailkan tuntutan mahkamah, WWE dan McMahon telah memulakan jalan cerita di mana ahli gusti Stevie Richards menukar namanya kepada Steven Richards dan mula cuba membersihkan syarikat itu, membentuk kumpulan Right to Censor bersama beberapa penggusti yang sebelum itu membawa watak tak senonoh seperti Godfather, seorang bapa ayam, kepada The Good Father, Val Venis yang membawa watak pelakon lucah, Bull Buchanan dan Ivory. RTC merupakan parodi kepada PTC dan kesian mereka kerana menjadi sasaran cemuhan peminat tegar Attitude Era ketika itu. Setelah WCW dibeli oleh WWE pada Mac 2001, Attitude Era sedikit demi sedikit mula berlabuh dan WWE setahun kemudian memulakan kempen Ruthless Aggression pula. Setelah tiadanya WCW untuk memberikan saingan sengit kepada mereka, kini WWE mendominasi industri gusti profesional dan lambakan bintang yang ada menyebabkan WWE membahagikan penggusti mereka kedua jenama iaitu Raw dan SmackDown.
Kini mereka bersaing sesama sendiri bagi membuktikan jenama mana yang lebih hebat dan para bintang WWE terpaksa berusaha keras untuk menempatkan diri mereka di syarikat ini kerana jika salah percaturan, bila-bila masa saja boleh kena "You're fired" daripada Vince McMahon. Jadi itu dah cerita ringkas tentang perjalanan Attitude Era yang boleh kita bedah pada kali ini. Ramai yang bersetuju bahawa Attitude Era merupakan saat paling best di WWE dan sukar untuk ditandingi oleh mana-mana era yang lain. Biarpun telah berlalu, namun kehangatan Attitude Era masih segar kepada semua, terutama kepada kita generasi yang menontonnya ketika zaman persekolahan dulu. Setiap kali cikgu ada mesyuarat saja, maka seluruh kelas akan bertukar menjadi arena Smackdown dengan masing-masing akan bergusti di dalam kelas yang biasanya merupakan perlawanan hardcore lah. Kenangan mengusik jiwa sungguh. Siap guna buku teks, guna papan LK, lukisan kejutaraan dan macam-macam senjata lagi bagi nak menumbangkan pihak lawan di dalam kelas. Baik, terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton cerita tentang Attitude Era pada kali ini. Terima kasih kepada anda semua yang menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi di channel Ludah Agusti. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.